Okay, next one is kita nak tengok apa itu hybrid breakdown. Tetapi just now kita kena ingat bahawa sekiranya berlakunya fertilization, okay, kita recap balik. Sekiranya berlakunya fertilization but then menghasilkan satu hybrid yang hidup tetapi mandul, kita panggil dia this phenomenon as hybrid. Yeah. Hybrid sterility, kemandulan hybrid ataupun hybrid infertility. Samalah infertility tu maksudnya sterile, maksudnya samalah mandul, ataupun reduce hybrid fertility, mengurangkan kesuburan hybrid. So tiga ni boleh diterima lah. But kalau saya akan prefer hybrid infertility lah. But mana-mana okey je. Okay, next is the hybrid breakdown. Apa itu hybrid breakdown? Untuk hybrid breakdown, basically the first generation hybrid F1 generation are viable and fertile. F1 tu hasil daripada cross between mother yang non-related species. Okay, dia akan produce hybrid. Hybrid tu memang hidup dan fertile. Bila fertile, maksudnya sekarang dia boleh fertilize, dia boleh menghasilkan sperm and ovum. Okay, maksudnya sekarang F1 ni dia boleh self-cross. Dia boleh cross dengan, dia boleh mate dengan another F1 generation. So cerita dia sekarang bila dia mate with another F1, dia akan produce F2 generation. Cuma cerita dia sekarang, F2 generation dia fail to develop in term of, it can be in term of viability, memang tidak hidup, ataupun kalau hidup dia akan infertile, dia akan mandul. Okay, contohnya adalah hybrid form between the crossing between species of cotton. Okay, di mana the die acids or grow into weak and defective adult. Okay, cerita dia sekarang kita ada dua cotton, dua cotton yang berbeza species, and dia akan produce F1 ni, ini adalah F1. Mula let's say awal kejadiannya ada satu parent cotton ni, dia akan menghasilkan F1. Ini adalah F1. F1 ni memang viable and memang fertile. So bila dia orang di cross, okay, undergo sexual reproduction, what happen is that dia akan produce F2 generation yang sterile. Okay, awak boleh nampak rupa kapas ni macam apa je. Dia grow and weak. Awak boleh nampak dia memang sangat-sangat pelik, tak macam ni, cantik je. Yang ni memang serabut. So and F2 usually memang sterile lah. Itu yang dikatakan hybrid breakdown. Untuk ibaratnya macam ni, untuk anak okey, tetapi bila cucu memang out. Okey, itu adalah yang dikatakan hybrid breakdown. Just now apa yang kita dah cover so far is kita dah tengok reproductive isolation in term of pre-zygotic and post-zygotic, and I've been covering explain everything to you. By I hope you boleh faham lah apa itu pre-zygotic dan juga post-zygotic. Next kita nak tengok the second factors involved in the formation of new species, iaitu genetic drift. Apa itu genetic drift? Dia adalah change in allele frequency within a population due to chance ataupun random event. Okay, tambah kat sini random event. Okay, variation in the frequency of the allele to the random change rather than by natural selection. Dia tiba-tiba je berlaku. Okay, kalau natural selection, dia kena adapt dengan environment dia. Okay, baru dia akan berlakunya pertukaran genetik dia in order to adapt dengan the environment. Itu adalah natural selection. This one, genetic drift, dia tiba-tiba je berlaku. Contohnya katak ni, tiba-tiba saja awak boleh nampak mula ada katak coklat, lepas tu ada katak hijau dan ada katak yang warna macam kekuningan, hijau muda ni. Somehow, yang ni mati. Yang katak coklat ni mati by chance. Dan tiba-tiba awak boleh nampak population of katak yang lain akan meningkat, especially katak yang warna hijau muda ni. So itu yang dikatakan sudden change in allele frequency. Bila you bertambah bilangan dan you hilang satu subpopulation, memang dia akan tukar change in allele frequency lah, and ini disebabkan chance. Itu adalah contoh genetic drift, and dia usually I cakap occur in small populations, hanya melibatkan small population sahaja. Okay, bila adanya perubahan allele tadi, so in the next generation pun akan ada perubahan, and awak boleh nampak one allele may be eliminated from the population by chance ataupun dia somehow overexpressed. Contohnya this one lah, this allele basically bila ada katak tu warna coklat means ada brown allele. Brown allele tadi dia hilang daripada population disebabkan katak tu mati. Bila dia hilang, automatic in the next generation memang tak adalah, and somehow katak yang warna kuning, yang warna hijau muda ni, dia banyak. Bila banyak means dia punya gene tu is overexpressed. Alright.
dan adanya decreased genetic variation within a small population, but it will increases variation among the different in a small subpopulation. Ada dua contoh iaitu the founder effect dan juga bottleneck effect. So kita akan tengok satu per satu. First, untuk the first examples of genetic drift adalah the founder effect. Founder ni means pencetus, pioneer. Awak ingat founding titan tu, okay? When a few individual or small population become isolated from a larger population, the individual may establish a new population whose gene pool differ from the original population. So basically adalah, you bayangkan dekat dalam 100 orang, 20 orang, 10 orang tadi dia migrate, dia berpindah ke satu tempat. Contohnya, dia akan colonize a new island. Okay, diorang akan berada di situ saja. Okay, dia akan bring a small fraction of genetic and somehow lama kelamaan diorang akan develop new species lah bila adanya adaptation dan sebagainya. Now diorang to become the pioneer. Mereka lah founder ataupun pencetus kepada the new species. Okay. Maksudnya sekarang bila nanti kita akan tengok contoh bila diorang berpindah ke satu tempat, satu pulau yang memang asing, so dia akan melibatkan geographical barrier. Okay, ini berlaku dalam allopatric speciation. Okay, so bila ada island tu adalah barrier, ada laut dikeliling. So bila ada dalam satu kawasan itu, let's say ada 10 orang, maksudnya sekarang ada allele yang akan hilang. Ada pula allele disebabkan makin lama dia tidak di-express. Ada pula yang rare alleles yang usually masa dulu dia tak terlalu express. Bila diorang colonize an island, diorang reproduce, diorang membiak. Now the rare allele tadi akan bertambah in term of frequency dia. Now present at higher frequencies. Okay. Eventually dia akan produce speciation akan berlakulah due to the adaptation to the new environment lah. And usually bila dah kata ada species means they cannot interbreed with the previous population. Contohlah bila let's say lah kita ambil lah some of the people daripada island tadi, kita bawa ke mainland, now diorang cannot reproduce lah, cannot breed disebabkan dah berlakunya speciation. Dan ini adalah mode of speciation yang berlaku dalam allopatric speciation. Okay, allopatric sebab dia melibatkan barrier. Contohnya di semalah founder effect. Kita ada dekat mainland, dekat tanah utama ada di kumbang warna merah, kumbang warna kuning. Somehow hanya kumbang yang warna merah saja tiba-tiba terbang pergi ke island. Now ada barrier laut dan juga island. So ada isolation which is geographical isolation di situ. Okay, itu juga adalah berlaku dekat dalam allopatric speciation. Lama kelamaan bila diskumbang makin bertambah dia punya individu, awak boleh nampak awak boleh nampak bahawa lama kelamaan memang tidak ada pun yang warna kuning. Means that allele untuk warna kuning tadi memang akan terhapus dekat island ini lah. So cerita dia sekarang in the old population they are red and yellow bugs. Some of the red bugs migrate and colonize an island. Lama kelamaan now only red bugs present in the island. Okay, tetapi yellow bug tidak ada. So apa yang kita boleh katakan adalah in the new island the frequency, the allele untuk yellow tadi memang dah hilang. Itu yang saya katakan dengan the loss of some alleles, okay, in the previous population. Dan kalau boleh nampak kalau kita bayangkan merah yellow bug tadi, usually kalau kita bayangkan dekat in the old population, yellow red bug tu sikit, tiba-tiba now dekat island dia banyak. Maksudnya adanya overexpress of red allele, giving the red color to the bug tadi. Okay, now only red bugs present in the island. Maksudnya sekarang the allele and genotypic frequency are different from the previous population. Awak boleh nampak population ni sangat-sangat berbeza dengan this one lah. This one memang tak ada yang warna kuning. So adanya perbezaan allele dan juga genotype tadi. Itu yang dikatakan founder effect. The key to founder effect adalah adanya loss of some alleles and they are previously rare allele yang sebelum ni kurang di-express, now is overexpressed, now present at higher frequency, and dia akan involve barrier. Maksudnya ini akan berlaku dekat allopatric speciation dan adanya colonization rather than natural disaster which is bottleneck effect. Kita akan tengok apa itu bottleneck effect. Untuk bottleneck effect pula, dia adalah sudden drastic decrease in the population disebabkan adanya adverse environmental factors. Contohnya
natural disaster. Okay, bottleneck tadi kita akan tengok bottleneck tu macam adanya gempa bumi You bayangkan ada dekat dalam satu pulau dekat Labuan ni ada 10,000 orang. Tiba-tiba ada gempa bumi which is natural disasters and somehow 100 orang je survive. Okay, maksudnya lagi the rest of the people tadi dia mati. Bila mati means hilanglah genetik daripada muka bumi. Tinggallah 100 orang tadi. So bila ada 100 orang tadi, diorang lah yang akan reproduce and what happen is that akan berlakunya perubahan genetik, genotypic and juga allelic frequency hasil daripada environmental factors tadilah. So the one ibaratnya nanti kita tengok gambar, ibaratnya bottleneck tadi, leher botol tadi represent disaster that cut off the number of population, manakala the one kita akan tengok nanti, the one yang survive tu adalah the one yang pass through the bottleneck in size. Contohnya adalah kita ada di sini in original, you bayangkan ini yang dikatakan bottleneck effect. In original population memang ada, they are yellow, white and blue individual. Somehow kita goncang botol tu and some of the individual that akan pass through the bottleneck. You bayangkan bottleneck ni ibaratnya adalah natural disaster and guli-guli yang keluar ni itu ibaratnya individu yang survive from the natural disaster. The rest tadi yang tertinggal tu mati. Okay? Now boleh nampak after the bottlenecking event, the surviving population awak boleh nampak this is very random. What happened is that now blue individual are overrepresented dalam population ini, white individual is still present tetapi lowly. Okay, berbanding dengan previous population, original population, kita boleh nampak macam biru dan putih tu dia punya frekuensi lebih kurang sama. Tetapi in the new population, biru tu lagi banyak daripada yang putih. And kalau awak boleh nampak, yellow individual vanish entirely. Means that yellow allele memang tak ada dekat dalam sejurus selepas bottleneck event. Itu yang dikatakan reduction in the population. Disebabkan adanya adverse environmental event. Okay, contohnya gempa bumi dan sebagainya. Okay. Hence, kalau awak boleh nampak by chance alone, certain alleles may be overrepresented among the survivor, others may be underrepresented, lain pula memang hilang. Okay, in contoh botol tadi, biru ni in term of this kalau kita tengok number, biru kalau kita tengok dekat sini saja, awak jangan compare yang sini, kita tengok yang population baru. Biru ni overrepresented, white is underrepresented, yellow completely absent. Itu yang dikatakan bottleneck effect. Contohnya adalah cheetah ni. Bila cheetah ni disebabkan, cheetah ni memang hampir pupus disebabkan overhunting by human. Disebabkan dia somehow survive the overhunting ni, now bila dia survive, hanya certain individu saja yang hidup dan individu tu ada restricted, ada certain genes. Dan apa yang berlaku, yang hidup tu dia ada reduced genetic variability. Dan kalau kita tengok gene cheetah, diorang punya gene semua hampir sama disebabkan diorang survive this overhunting, iaitu bottleneck effect tu lah. Okay. How about you explain this one? Cuba awak explain this one lah in term of color warna kuning, color warna hijau dan color warna merah. Okey, sama saja dengan apa yang saya dah explain tadi. Okey, ini adalah perbezaan antara perbezaan founder and bottleneck effect. Awak boleh baca sendiri. Untuk founder effect, dia akan melibatkan small group the migration then to another population. Itu akan melibatkan basically allopatric speciation. Bottleneck pula dia tiba-tiba berlakunya adverse environmental event menyebabkan decrease in size. And then causes untuk founder effect adalah disebabkan migration and colonization. Manakala bottleneck effect sharp reduction due to the adverse environmental events such as earthquakes. Founder effect dia tidak affect the original population sebab dia sendiri yang keluar daripada original population, so dia tidak affect pun, dia hanya affect dia sendiri. Tetapi bottleneck effect dia memang affect the original population. In fact, banyak daripada original population tadi memang mati, hanya tinggal beberapa orang saja yang survive dan diorang lah yang akan carry out the next generation. So akan adanya change in allele frequencies lah. Okay. Probability of inbreeding sangat high dekat bila ada melibatkan geographical barrier. Okay. Manakala bottleneck effect pula memang very high. You bayangkan contohnya dekat dalam Labuan ni awak tinggal family awak. Somehow family awak dengan
sepupu awak je yang survive. Orang lain semua mati. Memang awak akan mengawal lah dengan awak punya cousins. Sebab itulah dia kata probability is inbreeding in very high. The rest you boleh baca sendiri. Okay? Thank you.